Okay, Assalamualaikum. Selamat sejahtera semua. Murid-murid saya, apa khabar? Anda sehat semua? Okay, so hari ni kita nak belajar tajuk penyakit berjangkit. Okay, penyakit berjangkit. Eh? Okay, apa itu penyakit berjangkit first of all? Apakah itu penyakit berjangkit? Okay, penyakit berjangkit ni adalah penyakit bawaan ejen jangkitan ataupun vektor. Okay, Okey, antara penyakit-penyakit berjangkit yang boleh dikawal atau dicegah, dicegah adalah seperti cacar ataupun kita panggil chickenpox. Kita tahu rasa ramai yang dah pernah kena chickenpox eh. Ataupun campak, demam campak, begok, bengkak di dekat kelenjar air liur tu, nampak tu gambar tu. Dan rubella. Okey. So, macam mana kita nak kita nak kena tahu dululah penyakit-penyakit ni. Apa dia, simptom-simptomnya, cara-cara dia merebak. Okay, penyakit cacar, simptom dia yang pertama, demam. Okay, demam, ada bintik-bintik merah. Kemudian bintik-bintik merah itu bertukar menjadi gelembung cecair dan gatal-gatal lah. Okay, cara merebaknya adalah melalui bawaan udara ataupun sentuhan. Maknanya sentuhan antara pesakit dengan orang lain. So dari situ boleh berlakunya jangkitan. Okey, seterusnya demam campak. Okey, demam campak simptom-simptomnya suhu badan meningkat. Ah ha, suhu badan meningkat tu demam lah. Okey, demam. Bintik-bintik merah seperti ruam banyak eh. Tak compare dengan demam chicken pox tadi, dia bintik dia tak sebanyak ini tapi dia besar-besar dan berair tapi demam campak biji uh, bit-bit merah dia kecil-kecil dan rapat-rapat banyak macam ni penuh. Okey, cara dia merebak adalah melalui bawaan udara dan titisan air daripada mulut atau hidung pesakit. Okey, seterusnya penyakit beguk. Okey, penyakit beguk ni simptom dia kalau kamu terkena kamu akan demam panas. Okey, nampaknya ketiga-tiga penyakit tadi demam panas ya eh? mesti ada akan demam. Okey. Uh, kemudian hilang selera makan tak lalu nak makan dan bengkak pada kelenjar air liur. Okey sebab itulah bengkak di sini sebab kelenjar air liur dia membengkak. Okey cara dia merebak adalah melalui titisan air daripada mulut ataupun hidung pesakit seperti kalau dia bersin ataupun batuk. Titisan air liur tu terkena pada kamu boleh menyebabkan jangkitan penyakit begu. Okey. Dan kemudian last sekali adalah penyakit rubella. Okey, rubella simptomnya adalah demam, ruam. ruam dia macam lebih kurang ruam uh, demam penyakit campak lah. So, campak ni kita panggil measles. Kalau rubella kita panggil German measles. Dia ada beza sikit je. Dia ada beza sikit eh. Okey, kemudian dia akan rasa mual, rasa macam nak muntah. Radang pada mata, mata dia akan kemerah-merahan dan bengkak kelenjar limfa. Itu beza lem, itu beza campak dengan Uh, rubella ni. Itu beza dia German measles dengan measles. Eh? Okay. And then cara dia merebak adalah melalui percikan air cecair daripada mulut pesakit. Okay. Okay. So kita nak tahu bagaimana cara nak cegah atau nak mengawal penyakit berjangkit. Okay, salah satu cara yang paling common dan yang uh, kita gunakan sekarang ni adalah melalui suntikan vaksin. Okey, melalui suntikan vaksin sebab masa kecil-kecil dulu kamu pernah disuntik vaksin. Ah itulah dia suntikan vaksin. Suntikan vaksin ni apakah itu vaksin sebenarnya kita nak kena tahu juga. Okey, vaksin ni adalah bakteria ataupun virus ataupun benda benda lainlah lah, uh, uh, lain yang dah mati ataupun dilemahkan. Okey, uh, bakteria-bakteria ini kita suntik ke dalam badan uh, dalam badan seseorang ataupun kita tanam ke dalam badan dia untuk apa? Untuk menghasilkan daya tahan terhadap penyakit tersebut. Okey, yang disuntik adalah virus yang dah mati ataupun uh, virus yang dah dilemahkan ke dalam badan kita. Jadi badan kita akan menghasilkan antibodi. Antibodi untuk melawan penyakit tersebut. Jadi kalau kita kena kuman yang sama uh, tapi kuman yang hidup ataupun ke, ke, uh, kuman yang kuat, badan kita telah bersedia dan uh, dia lah bersedia uh, dengan dengan adanya antibodi itulah. Sebab tu kita suntik pada awal lagi eh. Okey. Uh, cara lain mencegah penyakit-penyakit penjangkit -penyakit ni ada cara lain lah. Uh, yang pertama adalah sentiasa menjaga kebersihan diri. Jagalah kebersihan diri. Uh, kemudian, berjumpa dengan doktor. Okey. Berjumpa dengan doktor ni dengan segera jika terdapat simptom-simptom penyakit berjangkit. Maknanya kalau kamu dah nampak simptom-simptom tu, kamu dah demam, mata kamu dah merah ke, dah bengkak ke, dah nampak bengkak, jumpa doktor lah. Jangan buat, jangan buat, uh, jangan buat pandai-pandai lah. Oh demam je, demam biasa je. Pergi jumpa doktor, biar doktor yang tentukan sendirilah. Kalau dah nampak ada bintik-bintik merah ke kan, dah nampak macam nak kerja macam apa, pergi jumpa doktor. Kemudian, jauhilah penyakit pesakit. Kalau jangan, jangan berada berdekatan lah sebab bukan kita nak discriminate pesakit tersebut tapi kita nak elakkan daripada jangkitan. Kalau kita dah tahu dia dah ada jemaah campak, kita dah nampak, dah obvious, doktor dah sahkan dia ada jemaah campak ataupun chickenpox, jangan duduk berdekatan dengan dia. Okey, seterusnya peka. Kamu kena sentiasa peka dengan setiap penyakit supaya kita dapat cekah daripada awal. Kalau kita sentiasa peka, kita dah tahu tentang penyakit-penyakit ni, jadi kita boleh elaklah daripada terkena penyakit tersebut. Okey? Okey itu sajalah daripada saya. So sekian terima kasih. Sekiranya ada pertanyaan, kamu boleh hubungi secara langsung pada saya dengan melalui WhatsApp lah. Okey itu saja. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Bye bye.